Welcome, nama saya Dewi. Hari ini saya akan membuat projek sains siswa. Ini bahan-bahannya. Jom kita mula buat. Mula-mula kita letak gam. Sapukan rata-rata. Katkan. Mula-mula kita letakkan kotak kecil ini di bahagian tengah-tengah. Lepas tu kita gam di sini. Rata-rata ya kawan-kawan. Kain. Kain fail di sini. Kita letakkan kain fail ni di sini. Barasanya. Lepas tu kita gam ini pula. Jangan lupa buat lubang macam ini. Mula-mula kita letakkan kayu di sini. Jangan lupa gamkan bahagian di hujung. Kita cuba. Menjadi. Lepas tu kita bolehlah hias. Kita hiaskan macam ni saja.